ni dalam Blue Zuki eh. Blue Zuki sepadan Pon Ayi. Ulu Sela. Ni nama dia Sela Gasi eh. Sela Gasi makan bewo. Sela Gasi makan bewo. Ni kalau kena gigit orang ni, mampukah cokeng tegu. Mampukah cokeng eh, kalau kena gigit eh. Kita pun dah buat ni nak tunggu pen. Tengok daripada jauh. Biasa kita tengok TV ya. Ni depan mata tegu. Depan mata tegu. Ambil no. Ulu Sela Gasi pun. Tinggal ekor lagi makan bewa. Dari makan, dari makan dari gerok ni. Tinggal. Sekejap lagi nak ambil. Go. Ini kan, kau tengok eh. Bukan yang boleh tengok lalu. Dekat sekali boleh. Semua hidup boleh tengok lagi benda gini. Apa le, semua gasi. Apa le? Apa le? Oh, ni kalau kena gigit ni mampu kah cokeng.